Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni kita lagi nak panen sawit ataupun nak kait buah sawit. Jadi hari ni kita seorang-seorang lagi. Dan let's go. Sebelum tu, jangan lupa subscribe, tekan butang like and share. Yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab support saya. Okay, let's go. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bos, ini hasilnya bos. Alhamdulillah bos. Lanjut lagi bos. Ini bos, ini bos. Inilah bos. Baik, lanjut lagi bos. Bos. Besar bos. Satu. Besar-besar bos. Besar-besar bos. Lanjut. Bos. Alhamdulillah bos. Lanjut lagi bos. Mantap bos.
Bos. Tu. Wah, bos. Gila, bos. Gila, bos. Dah, bos. Bos. Tak bos. Kaki saya bos. Lanjut lagi bos. Sabar bos. Satu lagi bos. Bos. Tak bos. Lanjut lagi bos. Bos.
Bos. Ni ya bos. Merah-merah bos. Alhamdulillah bos. Jui. Bye.